Assalamualaikum, hai semua. Saya Nazatul dari Buat Orang Lapar. Hari ini saya nak tunjukkan cara untuk membuat puding yang cantik dan berwarna-warni dengan hanya menggunakan Cordia Jalin. Okey, jom kita mula. Okey, mula kat sini saya ada air sejuk. Lepas tu saya masukkan gelatin. Kacaukan gelatin ni dengan air sejuk sampai sebati. Gelatin ni ada jual yang halal tau, so jangan risau. Boleh cari gelatin yang halal dekat mana-mana supermarket ataupun bakery. Okey, lepas dah sebati tu, kita ketepikan dulu gelatin ni lebih kurang dalam 10 minit supaya dia mengembang. Okey, lepas tu kita bancuh pula air dengan pelbagai jenis perisa untuk menjadikan puding ni cantik dan berwarna-warni. Kat sini saya gunakan perisa anggur, lepas tu saya ada perisa sasi. Kemudian untuk warna merah saya gunakan perisa rose dan yang akhir sekali saya gunakan perisa mangga. Untuk perisa ni sebenarnya tak kisah, boleh gunakan berbagai jenis perisa yang lain ataupun boleh juga tambah sedikit pewarna untuk menyerlahkan lagi warna-warna pada puding ni. Cordia daripada jalin ni sebenarnya dah manis tau, so kita tak perlu lagi letak gula kat dalam bancuhan ni. Okey, lepas tu masukkan air panas lebih kurang dalam 200 ml. Kalau tawar ataupun kurang manis, boleh tambah lagi perisa tadi mengikut kemanisan yang kita nak. Okey, bila gelatin dah kembang, kita masukkan lebih kurang dalam 1 sudu besar pada setiap cawan ni. Kemudian kita kacau sampai gelatin tadi betul-betul hancur. Make sure air yang kita gunakan tadi betul-betul panas supaya gelatin ni mudah untuk dihancurkan. Untuk gelatin ni sebenarnya kalau kita letak banyak, dia punya puding tu akan jadi lebih kenyal. Kalau kita letak sikit, dia punya puding akan menjadi lebih lembut. So terpulang pada masing-masing suka tekstur yang macam mana. Cumanya kalau gelatin tu sikit, dia punya puding ni agak lambat sikit untuk mengeras. Lepas tu kita sediakan cawan ataupun bekas yang sesuai untuk kita letakkan puding ni. Masukkan sedikit bancuhan puding tu kat dalam cawan, lepas tu kita perlu keraskan dulu. Masukkan kat dalam peti ais lebih kurang dalam 30 minit atau 1 jam sampai permukaan puding tu tadi mengeras. Sementara nak tunggu layer yang pertama tadi keras, kita bancuh dulu dia punya layer yang kedua. Untuk layer yang kedua ni, saya gunakan susu segar. Lepas tu saya masukkan juga whipping cream. Whipping cream ni untuk bagi rasa puding ni lebih sedap dan berlemak. Tapi kalau tak nak guna whipping cream, boleh lebihkan je susu segar tadi. Ataupun boleh juga gunakan susu cair. Lepas tu masukkan sedikit gula sebab susu dan whipping cream tadi tawar. So kita letak gula untuk bagi dia rasa manis sikit lah. Lepas tu kita kacau sampai gula tadi hancur dan susu ni menjadi sedikit suam. Tapi jangan sampai bancuhan ni menggelegak. Okey, bila dah panas tu kita alihkan bancuhan ni daripada dapur. Kemudian kita masukkan lebihan gelatin tadi. Kita kacau sampai gelatin tadi hancur dan sebati kat dalam bancuhan ni. Okey, layer yang pertama tadi dah pun keras. Lepas tu kita boleh masukkan bancuhan susu dan whipping cream tadi. Tapi sebelum tu make sure bancuhan susu dan whipping cream ni tadi betul-betul sejuk, sebabnya kalau bancuhan ni panas, dia akan mencairkan layer yang bawah tu tadi. So nanti dia punya puding ni akan bercampur. Sebenarnya untuk buat puding ni tak kisah dia punya pattern macam mana. Nak buat sengit pun boleh, nak buat lurus pun boleh. Terpulang pada kreativiti masing-masing. Saya saja je nak buat sengit-sengit macam ni sebab nampak lebih cantik dan menarik kat dalam cawan tu. Bila dah siap masukkan adunan susu tadi kat dalam cawan, kita perlu keraskan sekali lagi sampai permukaan puding ni mengeras. Last sekali baru kita masukkan lagi 2 perisa tadi iaitu mangga dan sirap kat dalam cawan ni. Sementara tunggu 2 layer yang bawah ni mengeras, untuk bancuhan mangga dan sirap tadi kita boleh letak kat luar je, tak perlu masukkan dalam peti ais. Kalau kita letak kat luar je, dia memang tak akan mengeras, so jangan risau. Dia cuma akan mengeras kalau kita letak kat dalam peti ais je.
Okey, bila dah siap tu, kita boleh masukkan puding ni kat dalam peti ais lebih kurang dalam 4 jam ataupun sampai keseluruhan puding ni mengeras. Bila puding ni dah mengeras, bolehlah kita hiaskan dengan pelbagai jenis buah-buahan. Puding ni sesuai dimakan semasa sejuk je sebabnya bila kita biarkan puding ni pada suhu bilik, dia akan mencair. Tekstur puding menggunakan gelatin ni memang sangat lembut. Berbeza dengan agar-agar, dia lebih keras dan lebih kenyal. So, sesiapa yang sukakan puding yang lembut dan ada pelbagai rasa, boleh cuba resipi ni nanti, okey? Cara nak buat dia pun senang sangat. Okey, itu je daripada saya. Selamat mencuba. Bye. Assalamualaikum.